Media Prima yang mencapai lebih 90% penduduk dewasa Malaysia menawarkan nilai yang baik bagi pengiklan berpotensi untuk memasarkan produk mereka. Pengarah urusan kumpulan Rafiq Razali berkata, capaian Hayal Layak secara besar-besaran itu dilaksanakan menerusi video stesen TV, audio radio, penerbitan akhbar, portal digital dan papan iklan. If you look at our viewership on specific bite-sized content from Buletin Utama itself, more on demand in nature on YouTube, we actually do close to 100 million views a month on our Buletin Utama news programs itself, right? So while the content is the same, right, because we make it available on various different say channels or outlets, it allows us to capture actually the vast majority of the population. And how many people work? Beliau berkata demikian dalam satu temubual MIDF tengah hari tadi. Katanya terdapat tiga tonggak media prima iaitu kandungan bermaklumat, kandungan hiburan serta berita dan hal ehwal semasa menerusi pelbagai platform. Bagi aspek e-dagang pula, segmen beli belah di rumah, Wow Shop, disasar terus berkembang dengan pertumbuhan dua angka tahun ini selepas melonjak lebih 300 juta ringgit dalam pendapatan tahun lalu.